Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang Malaysia Melbourne. Kita berada di rumah saya di Nova Park, Melbourne, Victoria, Australia. Alright, hari ni kita ada kat belakang rumah, halaman rumah belakang atau kita panggil backyard kat sini tau. Okey, halaman rumah kita orang ni taklah pasal mana, adalah sekangkang kera 3 meter. Bukaan, lebar dan dia punya panjang ni adalah 12 meter. Bolehlah letak kemah kat sini. In plan memang nak ubah suai ni kawasan ni. Nak letak pokok-pokok musim panas. Jadi tadi dah survey-survey dekat Bunnings. Saya survey dekat Garden Secret. Saya survey dekat private garden, rumah orang. So ada a few plan yang kita dah beli dan kita akan letak sini. Alright. So lagi ni okay, payung ni. Payung ni hampir saya beli. Tak tengok? Tada, quite easy. Ha. Kalau rasa senang feeling-feeling Aussie, macam inilah keadaannya. Alright, ambil gambar. Alright, memang seriusnya payung ni mudah dibuka. Tapi kat Aussie ni, ada hari-hari tentu windy tau. Sangat berangin. Jadi, kena tutup elok-elok. Nampak? Dia sangat, sangat apa nama? Kata orang friendly user. So, tutup, ikat, kalau tak nanti angin. Mana pula lah benda alah ni. Hey! Ini pokok limau, limau nipis. Ke limau purut? Limau nipis. Limau nipis boleh buat air tapi limau purut boleh makan laun ni kan. Oh, sedapnya bau. Buang ke sebelah. Pokok apa? Okay, ni pokok ni. Pokok kat Aussie ni, dia menangkan Australia. Bukan Aussie je, Australia ni negara 4 musim. So 4 musim ni, pokok dia serupa je. Tak tahu lah kenapa, itulah rupa macam pokok getah, pokok hutan. Tak apa-apa, entah ni jadi biasan. Sebab pokok ni yang boleh survive di waktu sejuk dan waktu panas. Pokok lain tak boleh survive. Pokok bunga hanya musim bunga je keluar. Yang lain, pokok tu habis kan. Ni pokok apa pula ni? Okay, ni pokok adik-beradik keladi. Okay, dekat Malaysia kita panggil pokok keladi lah. Dekat Australia kita panggil potassium citrat. Okay, pokok ni dia tak boleh survive dekat luar. Okay, waktu musim panas memang dia akan kuning. Dia boleh letak luar outdoor macam ni, tapi kalau boleh kena ada atap lah. Baru dia, kalau nak kasih dia hijau meletup hijau, memang kena indoor dalam rumah. Okay, ni pokok lidah buaya, adik-adik lidah buaya. Tapi tak tahulah ni, katanya pokok ni dah memang pastinya indoor. Pokok ni baik untuk peredaran oksigen, untuk refill, macam itulah katanya. Tapi kami dah tak guna dah. Ni pun sama. Ni kalau kat Malaysia ni kita panggil pokok buloh. Buloh Cina katanya kan. Tapi dekat sini negara ni memang macam ni. Bila panas, bila sejuk. So dia hijau dia tak cantik. Hijau dia macam kusam-kusam kuning. Pokok ni sebenarnya kata semuanya adalah lebih pada indoor. Ada jenis pokok outdoor yang saya kata yang tu lah pokok getah. Ha, tu pokok getah tu namanya. Saya tengok serupa dia dah jauh tu kan. Ha, tengok. Serupa dia daun dia. Satu lagi daun diorang ni, kalau tak percaya serupa, daun diorang ni macam daun daun semambu tau. Daun orang India ataupun macam daun kari. Beza besar, kecil, besar, kecil. Kadang-kadang tepi McD pun nampak daun kari. Tapi kan daun kari sebenarnya. Okay, jom. Okay. Seterusnya kita pergi kat bahagian ni. Dia bahagian kita orang punya nak silai-silai kain. Okay. Walaupun tinggalkan 5 hari, tapi dia punya sawang tetap ada. Sebab sekarang ni musim laba-laba. Okay? Nak buktikan lagi tak? Tengok ni. Ha, ni laba-laba ni. Lap, tak sampai seminggu. Lap, seminggu muncul balik. Sebab laba-laba ni kan. Jadi, bagus ni kat sini. Tengoklah ada suisnya. Ini tempat pemanas. Air, gas. Berarti, kalau kat Aussie ni, Australia, kalau guna air, memang dia guna gas untuk panaskan air. Kalau yang lain, gas tu memang guna gas lah. Gas untuk masak tu kan. Memang centralized. Ni tempat ni boleh tutup-tutup. Kat Malaysia pun ada benda ni. Awak saja je tak benar. Rumah awak tu tak ada benda ni kat Malaysia. Macam manalah ramaknya tutup ni. Dah, tak perlu pun tutup tu. Tak cuba juga tutup, yes. Tak kira. Tak boleh lah. Dah patah kan. Tak boleh. Dah. Mana hari kejadian nanti nak tutup? Dah. Cukup. Sekat ni. Tak cukup? Okey dah. Okey, cukup lah. Nak sedai kain. Okay, bye. Malaysia Melbourne. Jumpa lagi petang di Melbourne.